Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lama tak buat video lagi. Just to share, actually bukan share, I just want to remind myself, ingatkan diri sendiri. So I just make this video because sometimes I selalu tengok balik my videos just to remind whatever video yang I upload, terutama sekali untuk my family, keluarga, keponakan, semualah sepupu ni semua yang ini yang selalu tengok IP video. Ada juga I upload in YouTube in English, tapi tu private, more to strictly family je. Ni I just want to share tentang hutang yang kita manusia hampir, I think hampir semua manusia, or maybe only a few number percentage yang tak terlibat dalam hutang. Okay, tentang hutang ada ini, I think video ni I pernah buat beberapa bulan lalu. I think if I'm not mistaken bulan Ramadan tahun 2020, tentang hutang, bagaimana kita boleh bayar hutang jika orang yang kita pinjam duit daripada orang tu, dan kita tak dapat jumpa orang tu. Macam mana kita nak bayar, sedangkan kita dah usaha untuk mencari orang tersebut, untuk memulangkan balik duit mereka atau hak mereka. Apa yang kita boleh buat dengan duit ni? Mungkin ada yang terlepas daripada bayar hutang ni, maksudnya terikat dengan bayar hutang sampai kehilangan kontak. A few fakta. Salah satu, kita delay payment. Mungkin pada first bulan pertama, bulan kedua kita dapat bayar, dan seterusnya kita ada masalah, kita tak dapat teruskan bayaran, dan bila orang tu kontak minta hutang, kita hindarkan diri, kita jauhkan diri, tukar number dan sebagainya. Ada juga mungkin ada hilang handphone, tak dapat kontak. So setelah kita usaha mencari orang tersebut daripada Facebook, Instagram, akhirnya masih tak jumpa. Apa yang kita boleh lakukan? Duit yang kita hutang tu, contoh sebagai duit tu, kita boleh sedekah atas nama orang tu. Tapi sebaiknya kita sedekah pada sedekah jariah. Kerana kalau kita tengok fakta, contoh kita pinjam duit orang $1,000, mungkin 2 tahun lepas atau 3 tahun kemarin, duit $1,000 pada waktu itu dengan duit $1,000 sekarang, mungkin ada perbezaan dengan currency, dengan taraf hidup yang makin mahal. Jadi apa yang kita boleh buat, kalau kita dapat jumpa, kita pulangkan 1,000 dan kasih sedikit hadiah. Ini bukan riba, kasih sedikit hadiah kerana orang tu bersabar, dan ini dia tunggu agak kecewa ni semua. Jadi kita kasih sedikit hadiah, wang lebih, ataupun belikan hadiah, kita boleh berikan pada orang tu. Ataupun kita boleh buat sedekah jariah, jadi pahala dia ini akan mengalir, bertambah continuous. Jadi itu sebagai hadiah untuk dia. Dan insya-Allah dengan kita punya niat ikhlas, ingin memperbaiki diri, mungkin pada waktu tu kita masih agak susah nak bayar, dan macam-macam lagi alasan. Jadi bila kita sedar kita harus bayar hutang di dunia selagi kita masih hidup ni, dan kita boleh lakukan itu secara sedekah jariah, insya-Allah Allah akan terima, dan dengan niat baik kita pun insya-Allah dapat pahala. Dan keduanya, untuk orang yang kita beri hutang, bila kita beri hutang, orang tu hilang pula, dia tak nak bayar, dia lari, cabut, hilang telefon, tak dapat ni semua. So the best thing, kita janganlah sumpah serapah, jangan kata biar kau tak selamat, dunia akhirat aku akan tuntut sampai kiamat. Kita jangan lakukan itu. Kerana bila kita doakan keburukan, pertama kita dapat dosa. Yang kedua, sekiranya itu terjadi kerana kita selalu fikir kita dizolimi, tapi kita harus cerdik, harus bijak dalam melakukan sesuatu. Jadi bila orang tu hutang kita, dia lari, okey, kita just fikir tentang ini bukan rezeki kita, dan kita doakan semoga dia diberi rezeki yang lebih, kesenangan, dengan rezeki yang melimpah. Jadi dan kita doa bila dia dapat kesenangan, rezeki yang lebih,
insya-Allah dia akan ingat kita dan bayar balik duit kita. So itu yang doa yang terbaik untuk orang yang hutang kita tapi lari. So jangan doa yang buruk-buruk, tapi kita doakan yang baik supaya dia dapat rezeki dan jadi dia boleh bayar kita, kerana dia lari daripada membayar duit kita. Masalah dia tidak ada duit. Jadi bila kita doa yang buruk-buruk untuk dia, semakin susah dia nak bayar duit kita. Jadi kita doakan kemudahan dia, dia punya segala kemudahan dan tambah rezeki. Jadi supaya dia ingat kita, dia bayar balik, kembalikan duit kita. Itu satu pasal hutang. Yang kedua I nak share ni tentang adil, because a few days ago I ada post something pasal poligami, semua cakap pasal adil ni semua. Okay, first kita nak kena tahu apa tu maksud adil. Adakah kita adil sebelum kita tuntut keadilan? Kerana kita hanya tahu tuntut keadilan, tapi kita belum tentu diri kita ni adil. Adil tu bukan terletak hanya pada orang yang poligami, yang punya 2 isteri, 3 atau 4 isteri. Keadilan itu dalam diri kita, dalam kehidupan kita. I kasih satu contoh. I bekerja, saya bekerja dan saya ada teman pun bekerja, dua-dua bekerja dalam satu company. Jadi I dapat kelebihan. Mungkin bos suka I, dia selalu belikan I makan, ataupun dia kasih I bawa mobil. Dia kasih I kelebihan, tapi teman saya yang kerja sama-sama dengan saya, dia tak dapat kelebihan itu. Jadi bila I dapat kelebihan tu, kita tak akan terfikir adakah ini adil untuk teman kita. Kita tak akan pernah terfikir ini. Kerana orang yang selalu tuntut adil, bila dia terasa dia dapat kurang, baru dia tuntut. Oh, aku tak adil, aku tak dapat ni, kenapa yang itu dapat lebih. Kita cuma hanya tuntut bila kita rasa kita dapat kurang. Tapi bila kita dapat lebih, adakah kita pernah terfikir tentang adil? Adakah contoh adik-beradik, 2 adik-beradik yang orang tua lebih sayangkan saya. Apa yang saya nak dia beri. Saya nak bicycle, dia belikan. Apa saya nak, tapi adik saya atau abang saya nakkan sesuatu, tak dapat. So saya tidak akan terfikir tentang orang tua saya tak adil kerana saya dapat lebih. Jadi kita hanya mula tuntut keadilan jika kita rasa kurang. Jadi kita tanya diri kita sendiri, adakah kita seorang Muslim yang adil sebelum kita tuntut keadilan. Jadi bila poligami, semua akan mula tuntut tentang kalau suami tu boleh adil. Adakah kita adil sebelum kita tuntut keadilan tu daripada suami? Adakah kita seorang manusia yang adil pada anak-anak kita, pada teman-teman kita, pada saudara dan sepupu kita? Kita tanyakan diri kita sendiri. Mungkin kita tidak pernah adil pada orang-orang sekeliling kita. Jadi bila suami ingin poligami, kita rasa suami tidak adil, dia tidak boleh beri keadilan pada isteri lain. Sebenarnya keadilan itu luas. Allah itu maha adil. Jadi Allah tahu apa yang dia tulis di Lauh Mahfuz, apa yang terbaik, qadar dan kadar kita. Jadi kita jangan tuntut keadilan, jangan persoalkan keadilan. Apa yang kita harus lakukan, kita lakukan hak orang lain dulu. Kita sempurnakan hak orang lain sebelum kita tuntut keadilan. Itu sedikit sebanyak tentang adil. Lagi satu tentang nafkah batin. Banyak orang juga salah faham tentang nafkah batin. Pada mereka nafkah batin tu jima'. Sebenarnya kalau kita understand lebih dalam tentang nafkah batin tu bukanlah jima'. Nafkah batin tu adalah nafkah pada roh kita, nafkah pada iman. Iaitu seorang suami memberi nafkah batin, maksudnya dia akan membimbing isterinya ke jalan Allah, bimbing dengan agama. Make sure kita beri nafkah zahir, makan, pakaian semua. Jadi roh di dalam tu pun perlukan nafkah, perlukan iman yang kuat. Jadi kita beri nafkah batin. Because kalau kita ambil perkataan nafkah ni, nafkah adalah satu perkara yang kita harus lakukan berterusan sehingga orang yang memberi nafkah tu meninggal atau orang yang menerima nafkah tu meninggal. Jadi soal nafkah, kalau jima' tu ada certain time of period, bila dah tua, dah menopause, itu semua dah tak boleh kasih nafkah. So itu bukan nafkah lagi. Jadi itu jima' itu adalah keperluan dalam hidup pasangan, tapi bukanlah nafkah batin yang banyak orang fahami. Kerana jika seseorang, contoh suami dia dipenjara ataupun isterinya dipenjara, so bagaimana kita ingin beri nafkah batin? Itu soal penjara. What if suami kena stroke?
ataupun isteri kena stroke, tak boleh buat apa, adakah nafkah batin tu kita tak dapat berikan? Jadi jimat tu sebenarnya adalah keperluan. Keperluan boleh masuk kategori kebutuhan, tapi bukan termasuk kategori nafkah. Jadi kita harus faham tentang nafkah batin tu dan juga keadilan. So mungkin daripada sekarang kita mula fikir introspeksi, apa kalau bahasa Indonesia, we have to reflect ourselves, introspeksi diri ke, something like that bahasa Indonesia. So kita harus tengok diri kita tentang keadilan. Sebelum kita tuntut keadilan, suami adil ke tidak, adakah kita seorang Muslim yang adil terhadap keponakan, saudara kita, anak-anak kita, teman-teman kita, teman-teman kerja dan semua umat Islam. Adakah kita seorang Muslim yang adil atau tidak sebelum kita menuntut keadilan itu ke atas diri kita. Sampai sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.